Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN menjalankan siasatan semula berhubung wang RM2.6 bilion yang diterima bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib bin Razak. Ia susulan pendedahan Suruhanjaya Pencangan Rasuah Malaysia SPRM dan siasatan yang sedang dijalankan berhubung semua isu berkaitan 1MDB. Ketua Pegawai Eksekutif LHDN, Datuk Seri Sabin Samitah dalam kenyataan memaklumkan pihaknya dalam proses menentukan punca sebenar pembayaran. LHDN akan bekerjasama rapat dengan semua agensi serta pasukan petugas khas yang baru dibentuk terlibat dalam penyiasatan berkaitan 1MDB. Pada 16 Februari 2016, LHDN yang ditugaskan untuk menyiasat RM2.6 bilion mendapati jumlah yang diterima itu adalah bayaran derma dan bersifat sukarela. Mengikut prinsip am, percukaian berhubung pembayaran secara sukarela bukan pendapatan yang tertakluk untuk dicukai di bawah Akta Cukai Pendapatan 1967.